Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana masih lagi menonton channel Frankis. Terima kasih kepada semua penyumbang Super Thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. Dan terima kasih juga kepada semua yang dah subscribe channel ni. Untuk pengetahuan korang, channel ni dah ada buka untuk membership. By the way, korang jangan lupa untuk tekan bell supaya bila kita orang ada upload video baru, korang takkan terlepas. Malam ni Nini akan kongsikan beberapa cerita yang dikongsikan oleh seorang subscriber melalui Telegram. Kalau korang suka dengan video ni, jangan lupa untuk belanja like, okay? Macam biasa, Nini akan ceritakan dalam dialek Kelantan. Untuk subtitle, korang boleh tekan dekat sisi atas ni ataupun dekat bawah ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Tanpa berlengah lagi, terus ke cerita lah. On count of 3, 2, 1. Cerita ni dikongsikan oleh Akmal Aiman. Kita bahasakan dia sebagai Kemah lah. Kemah ni asal Kelantan. Rumah dia terletak dekat Gua Musir. Katanya dekat pendalaman jugalah. Tapi even pendalaman pun, rumah dia ni duduk tepi jalan utama kampung dia. Jalan tu adalah jalan utama Gua Musir ke Jeli. Diringkaskan ceritanya, rumah Kemah ni dekat dengan kubur. Lepas tu ada padan bola. Padan bola ni kira kena litah dulu jalan utama tu, baru sampai dekat padan bola. Kejadian mula-mula dia kongsi adalah masa dia umur 10 tahun. Macam biasalah budak-budak lepas balik sekolah ke ataupun hujung minggu ke, memang akan main dok time-time petang tu. Sebelum maghrib tu memang akan pergi main. Jadi Kemah ni tempat bermain dia adalah dekat padan depan rumah dia tu. Macam hari-hari biasa, ada satu petang tu Kemah pun tu lah nak pergi main. Dalam pukul 5 gitu, dia ambil basikal dia, gata-gata basikal, litah jalan gilah padan depan rumah dia tu. Dia main bola lah. Duduk main, dorang main tu. Lebih kurang nak maghrib, gelap-gelap pukul 7 gitu, dia pun balik lah dengan sayang-sayang dia apa lah, naik basikal gitu. Sampai dekat rumah dia, dia pun letak basikal dia dekat garaj, dekat dengan kereta ayah dia apa tu lah. Dia letak, dia parking basikal dia pun sebelum naik rumah tu, dia nak basuh kaki dulu. Moga duduk main padan mesti cemar kaki. Dia pun gila dekat Pala Paik. Pala Paik pula dah. Paik lah, Paik air. Paik air ni duduk alik tepi rumah dia, alik kanan gitu. Dia pun gila dekat alik kanan tu, dekat paik air, buka paik air. Masa duduk basuh kaki dia, lepas kaki kanan, kaki kiri dok. Dalam masa dia tengah basuh tu, dia rasa macam ada orang depan dia, macam anak mata dia tu rasa macam ada orang gitu deh. Dia pun angkatlah pandangan dia tengok. Masa dia tengok tu, dia nampak ada benda tengah ngetai dia. Benda tu berbungkus, tapi benda tu bagi duduk sterik dia macam duduk hitam gitu di sebalik dinding rumah dia belakang gitu. Dia pun tengok, astagfirullahalazim. Dia pun kejut dia tunduk balik. Lepas tu dia tengok ke lain tu. Dia tengok jolok ke gapo, dia tengok ni deh. Dia kat kepala sekali lagi tu. Jolok sungguh. Memang ada poch tengah tengok ke dia. Memang duduk nyenggeng gitu, duduk ngita gitu. Dia pun gapo lagi tu, cepat-cepat tutup pakai air, masuk dalam rumah lalu. Dia masuk dalam rumah tu, dia ayat ke Umi dia. Umi, orang nampak poch dekat luar.
Lepas tu dua hari lah Umi pergi ayat ke abah dia. Leninya abah dia tu tak ada dah. Masa umur dia 10 tahun tu abah dia ada lagi kan. Abah dia pun cepat-cepat tu tengok luar, tengok tak ada pun. Jadi moga dia ke buduk lagi masa tu dah. Jadi dia ni macam tak percaya lah gitu. Kata tak ada gapo lah. Lepas tu dia nak rano dia. Masuk dia mandi gapo tu. Malam tu memang dia tak boleh tidur lah. Ngalah dengan dia pergi kat Umi. Dia ayat ke Umi nak tidur dengan Umi sebab dia takut. Peti tadi tu yang nampak. Oh ni tinggal so benda. Dia kata rupa benda tu, pocong tu, dia tak ada muka tu, dia tak boleh nak explain. Tapi dia kata memang muka sangat hitam lah, gelap macam terbakar gitu. Jadi malam tu dia tidur lah dengan Umi. Tidur dengan Umi, esok bangun tu demam panas deh. Sebab dia memang real terkejut, bukan wak-wak terkejut dah. Demam panas 2-3 hari juga demam tu. Ni adalah kejadian yang kedua. Masa ni lama dah lah tikah dengan mula-mula yang nampak tu dia. Masa ni umur dia 19 tahun. Lepas SPM, dia tak ada pergi kerja luar mana lagi. Dia duduk lepok-lepok kapung. Jadi biasalah budak-budak muda ni, dia lepok lah malam-malam tak. Tiap-tiap malam lagu tu. Memang akhir tubik pergi lepok kedah. Tengah-tengah malam baru gelik. Jadi ada satu hari tu, macam biasa, dia tubik lah pergi lepok kedah. Masa tu lepas-lepas isu pukul 8 lebih tu, dia press motor dia tubik. Masa ni tak naik basikal dah lah, naik motor dah. Tubik pergi kedah lepok dengan saing, buah-buah, makan-makan, minum-minum air ke apa. Buah-buah tu dia pun start motor kelik. Lebih kurang dekat-dekat pukul 12 malam masa tu. Malam biasa, dia rasa macam biasa lah. Malam tu rasa luar biasa sikit. Dia rasa macam dia takut sikit nak balik. Dia takut nak lalu kot kubur dekat rumah dia. Rumah dia dekat dengan kubur. Jadi memang kalau dia tubik ataupun dia balik daripada mana-mana, dia wajib lalu kot kubur tu untuk sampai ke rumah tu. Malam tu dia rasa takut lah nak lalu kot kubur tu. Tapi nak tak nak memang kena lalu untuk sampai rumah kan. Dia pun bawa motor. Cuba melawan rasa takut tu. Dia buat relax. Dia tak bawa motor gitu. Siapa dekat kubur dekat rumah dia ni, dia pun tertengok lah dekat pagar kubur tu. Dia kejut sebab dia nampak sesuatu dekat tu. Dia tengok ada benda pakai baju warna putih, tapi tak putih sangat, nampak cemas sikit. Cerah lah dekat dengan kubur tu sebab lampu jalan banyak. Lepas tu benda tu berambut panjang. Benda tu bukan duduk cacer atas pagar kubur dah, dia duduk cakung atas tu. Macam cerita tak ada juga. Respon dia selepas tengok benda tu, sebab dia kejut, dia pun paling kot lain pula. Dia paling kot lain tu, dia pun tengok komentar motor dia sekali lagi. Bila-bila bawa motor tu, dia pun tengok pula sekali lagi dekat pagar kubur tu. Dia tengok memang ada benda tu duduk cakung. Kali ni duduk tengok ke dia pula. Dia ke apa lagi dengan semulah rapat minyaknya press motor, lacar masuk lalu dalam garaj rumah dia. Memang tak kecek banyak lah. Sekala dia mampu dulu motor ke apa, awak naik motor dalam rumah, kuci-kuci ke apa. Malam tu siapa aja mampu motor, tinggal gitu motor. Kuci-kuci pun dok masuk dalam rumah tu. Masa dia masuk dalam rumah tu, betul mak dia ada. Dia pun derah ayat ke mak dia, nampak gapo dak. Mak dia kata, pada mukamu, siapa suruh derak malam-malam. Gitulah. Tapi kejadian tu juga membuat dia demam panas sekali lagi. Memang Kemar ni dia ria-ria kejut lah. Kejadian ketiga pula. Dalam banyak-banyak cerita, dalam banyak-banyak kejadian huk jadi kepada Kemar dengan family dia, ni adalah kejadian huk paling dia rasa dia takut sekali. Kejadian ni berlaku selepas 2 hari dia nampak ada benda duk cakung atas pagar kubur tu. Kejadian ni berlaku pada pukul 11 malam. Cerita dia lagu ni. Malam tu, Kemar duk lepok-lepok lah dekat ruang tamu dia. Lepas tu, dia pun nak masuk lah dalam bilik. By the way, bila duduk dekat ruang tamu rumah dia ni, akan nampak lah kubur melalui tingkap. Tapi bilik dia duduk hujung. Bilik dia duduk belakang sikit. Memang bukan bahagian kubur dah lah. Masa dia bangun tu nak pergi jalan masuk ke bilik dia pun nampak lah anak saudara dia, lelaki lah, kecil lagi, lebih kurang 4-5 tahun gitu. Budak tu pun nak masuk dalam tandah pula dekat dengan bilik Kemar tu. Kemar duduk jalan-jalan, tengok anak saudara yang nak masuk tandah tu, tiba-tiba
Anak dara dia boom, necak, terlambung, melambung keluar daripada bilik air tu. Tinggi ke Allah juga. Memang kejut lah Kemar tu. Gara-gara dia pergi dekat anak dara dia. Dia kata, buat apa? Tak ada anak dara dia jawab tu. Family dia orang lain pun mari juga. Termasuklah kakak dengan abang dia lah. Mak ayah kepada anak dara dia tu kan. Lepas tu mak dia, abah dia mari ramai-ramai dekat anak saudara dia ni. Tanya buat apa. Dengarlah anak dara dia ya. Tak tahu buat apa. Sebab dia rasa dia macam kena tendang gitu. Kena sepak lah. Macam lepas kena tendang tu nambung tubik daripada tandah tu. Tapi memang jarak anak saudara dia melambung ke udara tu. Memang jauh lah. Boleh kata lebih kurang 5 meter. Boleh kira jauh juga kan. Necak tu kira macam daya yang kuat juga tak. Tanya anak daya kira anak daya sakit juga. Ini jatuh terembah ke. Bukan kata serik beh gitu. Serik pun sakit dia ni. Melambung piung dup jatuh. Lepas pada tenir belakang, Kemar pun masuklah dalam bilik dia. Baru boleh masuk dalam bilik dah. Nak masuk dalam bilik dia tu, tiba-tiba dia bunyi ada benda atas bumbung dalam bilik dia tu. Benda tu duduk cakar bumbung dalam bilik dia. Bukan semetar Kau lama kau kuat. Memang bunyi sepuluh orang duduk garu seling tu. Alik dalam dah, bukan bumbung atas, alik siling. Orang panggil siling atas ni deh. Bunyi kerak. Tapi kalau mami ni kerak juga bunyi macam ada bewok gitu. Ada tikus ke bunyi kak gitu tu. Bunyi gitulah. Kemaya bukan metal lah, memang lama. Kau lama kau kuat. Lepas pada dia duduk kejut ke benda tu dia duduk macam duduk naling tu. Dia pun tak ingat ada gapo jadi lepas pada tu. Pagi esoknya, Mak Kemar cerita gapo sebenarnya terjadi kepada Kemar malam tu. Selepas dia tak ingat ada tu ke. Rupanya Kemar ni masuk atu. Kena rasuk lah. Malam tu, lepas pada dia masuk tu dia, tiba-tiba Kemar ni duduk nepik. Memang family dia dengar belakang duduk nepik. Lepas tu, dia pun nak tubik daripada rumah. Dia unggah nak pergi pintu tu. Lepas tu, bila-bila tu duduk nepik tu, mak dia pun tanya, Kemar, buat apa kamu duduk nepik ni? Mak dia tak expect pula kata ni Kemar ni kena rasuk. Lepas pada mak dia tanya tu, Kemar nak pergi mana ni? Dia jawab, nak pergi kubur, aku nak pergi kubur. Mak dia pun, pelik dah anak aku ni. Bila-bila tu Kemar memang nak tuju ke pintu, memang nak tubik daripada rumah tu. Lepas tu Umi pun suruh adik-adik Kemar ni pergi ke Kemar lah. Takutnya terlepas keluar pergi pas kubur sungguh. Umi Kemar pun tanya lagi, mu nak pergi kubur apa? Lepas tu Kemar jawab, orang nak pergi kubur, orang nak kelik rumah orang. Gitu. Benda tu jawab lagu tu. Masa tu so Kemar tak ada pun berubah ke apa, tapi macam nampak lah Kemar tu tak khabar pun sahabat. Tiba-tiba nak pergi kubur malam-malam buta Lepas tu Umi pun baca ayat kursi. Lepas tu suruh habis Kemar ambil lada benar. Bila-bila duduk baca tu, Umi pun macam panggil rejam renjis ko ke lepas lada benar tu ko Kemar dia. Memang Kemar ko ngamuk, bukan ko bertenang, ngamuk siapa ko adik-adik dia ni tak boleh nak pergi dah. Payah dah nak pergi ya struggle sebab dia duduk gelepah nak tubik ni. Cara ko nak pergi kubur. Masa tu lah habis Kemar ni pergi panggil seorang Pak Cik ni memang pandai lah bab ngobak orang kat kampung ni kan. Pak Cik tu nama Pak Mak. Jadi habis Kemar pergi panggil cepat-cepat. Lepas tu marilah Pak Mak. Mari kat Kemar ni, Pak Mak pun startlah berubat Kemar ni. Pak Mak macam tanya lah benda ni mari mana ke. Lepas tu Kemar tak jawab. Tapi dah Umi tu tahu dah gapo Kemar nak buat ke. Umi pun ayatlah ke Pak Mak tu kata Kemar duduk ngamuk nak pergi kubur, ayat nak kelik rumah ke apa. Jadi Pak Mak tu pun ambil lah ada satu batai kayu tu. Dia pun buat macam pergerakan toreh dekat badan Kemar gitu. Padahal tak kena pun. Cuma masa tu memang Kemar nepik sakit. Lepas pada Pak Mak duk pisah-pisah duduk baca ayat gitu gini tu. Lepas tu Kemar pun khabar lah. Masa Kemar khabar ni, dia rasa memang sakit gila tubuh dia. Dia tanyalah Umi dia, Umi apa sakit sangat ni tubuh ni. Dia pelik lagi. Lepas tu Umi dia pun, yalah dia ni tak khabar saat ni.
kena rasuk tau. Lepas tu sakit sangat ni. Sebab you kata rasa macam kena hiri-hiri kau pisah. Memang terasa lah sakit tu walaupun you tak khabar. Pok mak pun ambil lah kayu saat ni. Dia ambil kayu, dia ayak kau keman ni. Pok mak guna kayu ni. Tu lah nak suruh benda tu tubik daripada kemar tadi. Macam tak percaya kemar tengok kayu tu. Sebab kayu tu kecil lah. Memang kayu tu pok mak bawa dah lah. Masa pok mak nak kelik tu, pok mak maklum lah bahawasanya benda hok masuk dalam tubuh kemar ni sebenarnya benda hok kemar napuk 2 hari lepas. Iaitu Kak Pun hok duduk mencangkung atas pagar kubur tu. Sister ikut kemar balik rumah. Lepas tu tiba-tiba ngamuk-ngamuk nak balik ke rumah sister sendiri pula tiba-tiba. Lepas pada kejadian tu, Kemar pun beres lah. Tak ada gapo-gapo. Kemar sendiri pun dah lagi kerja dekat Selangor gapo. Cuma bilik Kemar tu, bilik ujung tu dia, tak ada orang guna dah lepas pada tu. Sebab bilik dia tu macam sarang gangguan. Macam-macam lah terjadi dalam bilik dia tu. Umi Kemar ni boleh kata hari-hari lah pergi cuci bilik Kemar tu. Maksudnya tak ada cuci-cuci. Tengok esok ada pula debu-debu pasir. Supaya tak Kemar duk kubel anak ke apa. Cuci-cuci Kemar-Kemar. Esok kubel pula. Banyak macam ni. Banci dengan apa tu? Pasir duk terabu atas latar ke apa. Jadi Umi Kemar pun ambil keputusan biarlah nak jadi gapo pula tu. Lagi pun Kemar tak ada ke. Memang tak guna lah bilik tu. Dan juga bila Kemar balik kampung pun memang dia tak guna bilik tu. Dia masuk jaga-jaga je untuk ambil barang gitu. Dia memang tidur luar lah. Pasal bilik Kemar tu kan, anak saudara dia rajin lah nampak ada benda duduk dalam bilik tu. Anak saudara dia nampak ada satu susuk seperti apa? Beruk warna hitam duduk gantung dekat lapu Kemar tu macam gantung gitu. Lapu sambil-sambil dulu ke. Warna oranye tu benda tu duduk gantung situ, duduk nondeng gitu. Ada orang bagi petua ke Umi Kemar ni nak suruh bubuh air garam lah dalam bilik tu. Cuma kat bila Umi buat bubuh tu esok pagi tengok kering. Bubuh pula esok pagi tengok kering. Pasal air garam ni pandai ni ayat apa pasal air garam ni. Sapalah hari ni kat rumah Kemar ni memang banyak sangat gangguan. Panggil orang pagar ke gapo ke memang tak jadi gapo lah. Katanya tak tahulah, wallahualam deh. Ada perawat kata benda ni dihantar. Ada perawat kata sebab rumah dekat tepi kubur jadi macam-macam lah ada gangguan. Masa ayah Kemar meninggal tu, masa tu lah ada perawat mari tu dia kata ada orang buat rumah ni, ada orang deki. Lepas tu memang dia ada jumpa benda, ada orang tanam depan rumah Kemar ni. Satu benda macam dalam balai kuning gitu. Lepas tu ada dekat belakang rumah dia ke apa. Lain-lain tak jumpa lagi tu. Sebab tu kata banyak sangat gangguan rumah dia. Dalam bilik Kemar tu antara gangguan yang terjadi ke, macam tadi lah garu-garu siling gitu, bumbung ke. Lepas tu bunyi orang duduk rungga atas bumbung. Lepas tu bunyi orang duduk ketuk nelo, ketuk pintu. Macam-macam lah kat bilik Kemar tu. Sebab tu jadi keras sikit dalam bilik Kemar tu. Kadang-kadang benda-benda ni tunjuk rupa. Cumanya bukan sekaligus boleh nampak. Maksudnya bukan semua orang dalam rumah tu boleh nampak. Contohnya hari ni mak dia nampak. Mak dia tapi Kemar tak nampak. Anak saudara dia tak nampak, kakak dia tak nampak. Esok pula Kemar pula nampak, orang lain tak nampak. Ya gila, dia tunjuk sekaligus. Supo juga dekat luar rumah. Dekat luar rumah pun supo tulah macam-macam ada. Kubur macam-macam lah. Segala jenis hantu-hantu Malaya ada belaka. Cuma nak jumpa tu ikut hari dia nak pilih nak tunjuk ke siapa. Bukan kata sekaligus. Siapalah hari ni memang ada gangguan tu dekat rumah Kemar. Okey, pasal letak garis saat ni nak ayat ni adalah baca dalam Google je. Untuk garis ni kita nak buat vibe negatif ataupun gangguan jin dalam rumah ke. Kita ambil garis kasar, letak dalam gelas and then letak masuk ke air. Jadi garis tu akan napung gitu. Letak di penjuru-penjuru rumah ataupun bilik-bilik kita rasa kita nak clear ke vibe negatif tu. Selepas 24 jam kita ganti pula dengan garam yang baru, air yang baru. Curah lah semalam ni tu kan. Kita ganti-ganti setiap hari. Sapalah garis kita letak tu
tak naik dah. Maksudnya tak timbul dah garis tu. Bila kata tak, dia duduk bawah mendak situ ya. Maksudnya tak ada dah gangguan ataupun vibe negatif dalam rumah tu, insya-Allah lah. Dengan izin Allah belaka tu. Kita itu ikhtiar dah. Oh, tak ingat. Ada soal lagi nak ayat dia. Hot letter sekali baru-baru ni lah, masa nak shoot cerita ni adalah atas mesej kemar ke Telegram dah. Lepas tu dia pun hantar lah satu gambar ni. Dia hantar gambar dekat rumah dia. Dia ambil sesaja, dia hantar ke sayang dia. Tiba-tiba sayang dia suruh tengok balik. Ni ke, kalau korang nampak ni ada tepi ni bayangan tiye ke. Lepas tu tepi ni ada benda ni, nampak tak? Mula-mula ni tanya kau cushion dalam kereta. Kemarin mula-mula ingat cushion kot. Tapi tak logik sebabnya tu cermin kereta dia tu memang gelap gila lah. Khabar-khabar ada benda tu tepi tu. Dia memang tak expect benda tu sayang dia tu. Hantar klik gambar siap dengan bulat-bulat benda tu. Tu rumah dia gua musim ni. Mungkin lah kemar duduk kapung lah ni. Tak hidup kerja luar kau. Tak ingat pula nak tanya. Jadi begitulah cerita kemar kongsikan kepada Nini. Pasal rumah dia dekat kubur. Memang nyanyi siapa lo ni tak boleh nak duduk kat bilik dia ni. Apalah. Moga-moga ada suatu hari nanti tu tak ada lah benda-benda tu nak kucar dah, puas dah. Kata kucar orang lain pula. Jadi kan cerita hari ni, like tak like, kalau like tekan like, kalau tak like pun tekan like juga. Tiba. Jadi begitulah. Terima kasih banyak-banyak sebab stay tune sampai ke minit ini. See you in the next video. I love you all. Bye-bye. Untuk malam ni Nini akan ceritakan satu cerita. Untuk malam ni Nini akan ceritakan beberapa cerita yang diceritakan oleh malam ni Nini akan kongsi beberapa cerita yang dikongsikan oleh malam ni Nini akan kongsikan beberapa cerita yang diceritakan apa ni. Siapa dekat rumah tu, kemar pun buat masuklah basikal dia. Parking dalam garaj. Dekat dengan kereta-kereta ayah dia lah. Lepas dia parking basikal dia tu, moga dia nak naik rumah, dia nak basuh kaki dulu. Moga main pada ke. Mesti gap dah. Aduh lah. Sebelum naik rumah tu, dia nak basuh kaki dulu. Sebab baru main. Cuba melawan rasa takut tu, you buat relax. Dia bawa motor gitu. Siapa dekat kubur dekat rumah dia ni, dia pun tertengok lah dekat pagar kubur tu. Masa dia tengok dekat pagar kubur tu, dia pun tengok kau metal motor ya sekali lagi bila bawa motor tu. Dia pun tengok pulak sekali lagi dekat pagar motor tu. Pagar motor pula dah. Memang riuh juga malam tu. Okay, saat ni sebut dah dia. Psh, psh, psh. Kucing ni. Kalau mana? Natang kucing ni buat nelak aku bengok. Pelik lah kucing saya dua ni. 4-5 ekor mari rumah ni. Duk mitah kucing tina rumah ni. Kucing tina ni setahun lebih baru rumah. Kecebeh lagi. Tapi mujur ada set juga. Tak ada lah kesik sangat dia. Biar nyepaluh lah.